Register, nak register ni eh, korang. Okey. Ni touch screen, tekan sini. Tekan sini. Menu dulu. Lepas tu masuk user management, atas tu. User management. New user untuk orang baru. All user untuk nak tengok orang yang dah kita register. Ni display style ni setting lah. So, yang I dah setting, Azim. So, I delete. Delete user. Okay. So sekarang tak ada siapa lah. All user kosong semua. Okay. So kita kena add baru. New user. New user. User ID nombor satu. Siapa nombor satu? Okay. Tak apa. Lepas tu kalau nak register jari, tekan fingerprint. Kalau nak register card, tekan batch number. Kalau nak masuk password, tekan password. So boleh pilih mana-mana. Ini untuk user ID ni seorang. Ini orang pertama. Okay. Nanti orang kedua, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5 dan seterusnya lah. So kita buat orang pertama dulu. So saya buat you dulu. Okay. So kita nak register orang pertama ni, kita nak fingerprint dia. So kita tekan lah fingerprint. Okay. Nak jari ni, tekan jari ni. Okay. Ha, tekan ni touch screen lah. Tekan sini. Ha, tekan, letak jari. Letak, letak rapat. Okay, angkat. Letak lagi sekali. Kena buat 3 kali. Okay. Letak lagi sekali. Okay, ngam. Okay, ni untuk jari lah. Kalau untuk card pula, tekan batch number. Kalau nak card. Okay. Okay, card. Set card. Masuk user management. Nah, kalau nak check balik orang yang sebelum ni, kita kena tekan all user. Okay, ni nombor satu tadi kita buat. Tekan yang ni. Edit dia. Batch number. Sini. Sensor sini. Okay. Lepas tu back je. Back. Okay, you masuk jari you. Sekarang. Okey, boleh buka pintu. Okey. Ini kad lah, kita rekap lah. Thank you. Okey. Okey. Lepas tu kalau password, 4 digit kan nanti ni? Okey.